استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Sesatlah dzina'an amt'alihi m'ghair al-maghdu bi'alihi mardhalin amin. Salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salawat dan warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Kita sambung Salawat uh, 47 Hadis ke wabarakatuh juzuk yang ke-20 kitab Bahrul Madhi ya, kitab Bahrul Madhi uh, Syekh Idris Marbawi uh, juzuk yang ke-20 ya, juzuk yang ke-20 bab 47 Ma ja'a fi man qara'a har harifan min minal quran ma lahu minal ajri dan kita sampai ke hadis 90 ya hadis ke 9 90 mukul surat 259 cuba kita baca an abi umamah an qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam ma azinallahu li'abdin fi shay'in afdal min raka'ataini يصليهما وان البر لا يذر على راس العبد ما دام في صلاته وما تقرب العباد الى الله بمثل ما خرج منه قال ابو نضر يعني القران Hadis gharib mana gharib ialah diriwayatkan oleh seorang ya sahabat waqul gharibu ma rawa rawin fakat daripada sayidina abi umamah al-bahili sahabat nabi yang bergelar dengan abi umamah daripada Kabilah al-bahili katanya bahawa nabi ada bersabda ni tentang kelebihan al-Quran ya tentang kelebihan al-Quran katanya tidak redha Allah maknanya tidak kalau ikut asalnya ma Allah Allah tak bagi izin ya bagi seorang hambanya bagi seorang hambanya li abdin fi syai'in pada sesuatu yang afdal min raka'ataini yusallihima Allah tidaklah redha tidaklah memberi izin keutamaan ya, memberikan keutamaan bagi seorang hamba ya bagi seorang hamba yang katanya di sini mengerjakan dua rakaat sembahyang rakaat ini yusallihimah dan bahwasanya wa innal birra dah baca belum wa innal birra la yudharru ala ra'si udah ya sesungguhnya kebaikan akan ditabur birro itu asalnya ialah kebaikan ganjaran kemuliaan akan ditabur di atas kepala hambanya selama ia di dalam sembahyangnya berdamping hambanya kepada tuhannya dengan seumpama apa yang keluar daripada mulutnya apa yang keluar daripada mulut itu ini al-Quran dia kita sedia maklum bahawa ya apabila ya apabila seseorang diberikan penghormatan ya bukankah dia direnjis ataupun dia ditaburkan kalau budaya kita ya ditaburkan dengan bunga berah kunyit ke bunga mawar ke direnjis-renjis dengan dengan bunga mawar ke sebagai mengalung alukan Ya, sebagai memuliakan uh, kehadiran, kedatangan uh, seseorang itu. Uh, uh. Jadi dalam konteks ini ialah bagaimana direnjiskan ataupun ditaburkan ke atas kepala hamba yang sebeda, sedang solat. Lantaran uh, dalam solatnya itu dia membaca Al-Quran. Paling-paling tidak kita membaca Ummul-Quran. Ya, Paling-paling tidak kita membaca Ummul-Quran Al-Fatihah. Maka diikuti pula oleh surah-surah. Begitu Allah meredai ya, apa yang kita lakukan. Begitu Allah menyenangi apa yang kita lakukan. Sehingganya kita ditaburkan, direnjiskan. Ya, dengan renjisan-renjisan kebajikan, kebaikan ya, di sisi Allah. Lantaran keluar daripada mulut kita. Al-Quranul Karim. Jadi di, di sini digunakan mula-mula dengan ma nafiah tidaklah ha ya tidaklah dapat habuan kemuliaan seumpama direnjis dan ditabur ya dengan sesuatu yang begitu uh, indah sele, se, selebih daripada seumpama maknanya kita kata mereka yang berada di dalam sembahyang dua rakaat dalam masa yang sama dalam sembahyang dia membaca al-Quranul Karim maknanya ini kita sebut nurun ala nur cahaya Quran campur pula cahaya sembahyang ya maknanya dalam sembahyang sembahyang tu dah mulia dah tetapi bila mana dalam sembahyang tu kita baca pula lagi al-Quran ya maka nurun ala nur cahaya berdamping cahaya maka kalau ibarat manusia itu dimuliakan, ditaburkan bunga. Bunga rampai ha, bunga rampai Kunyit apa? Berah kunyit. Berah kunyit. Pernah orang tanya pada Ustaz Samad ke? Bukan. Ustaz Azhar Idrus. Boleh ke eh, tak? dari sudut syarak menabur beras kunyit ke atas pengantin? Kata Ustaz Azhar Idrus, boleh. Dengan syarat pengantin tu ialah Ayam. Oh. <laughs> dengan syarat pengantin tu adalah ayam, baru dia boleh tabur beras kunyit, tak? Kalau tidak membazir pula. <laughs> Saya nak ceritanya kan ialah bagaimana Allah memuliakan seseorang yang sembahyang dua rakaat dan dalam sembahyang itu keluarlah daripada mulutnya Al-Quranul Karim maka akan ditaburkan yuzarru ala ra'sil ra abdi ya akan ditaburkan di atas kepalanya taburan-taburan kemuliaan ya taburan-taburan kemuliaan jadi Alhamdulillah makanya kita kata tidak sia-sia ya bila mana kita berada di dalam sembahyang, kita pula membaca Al-Quran. Ya. Jadi kita jangan pandang enteng, pandang kecil, nun di sana manusia akan melihat dan terkejut melihat ganjaran-ganjaran. Tak disangkanya begitu banyak besar dan banyaknya ganjaran-ganjaran yang akan diperolehi hasil daripada amalan-amalan di dunia kemarin. Ya. Baik, dalam membahaskan hadis ini, kita lihat di masalah 240. Iaitu sembahyang itulah yang terlebih afdal. Ditanya kepada Nabi, Ayul amali afdal. Amalan apakah yang paling afdal? Maka kan ke Nabi jawab, ya, As-salatu fi awali waqtihah. Sembahyang di awal waktu. Ya, itu soalan yang pernah ditanya kepada nabi oleh beberapa sahabat ayul a'mali afdal apakah amalan yang paling afdal ya di antaranya ialah sembahyang di awal awal waktu jadi di sini diberikan tajuk oleh syekh idris marbawi rahimahullah sembahyang itu ialah yang terlebih afdal daripada ibadah-ibadah yang lain ya sebab dia adalah aimaduddin ya dia adalah tonggak dan tiang kepada agama sama ada dua rakaat ataupun lebih tetapi tetaplah jua apa sembahyang maka ia afdal daripada sebarang apa ibadah yang yang lain kemudian nanti dia akan bicarakan pula bagaimana kelebihan itu ditambah oleh oleh dengan kelebihan ada nilai tambahnya ya ada value addednya kerana apa dalamnya ada al-Quran dalam sembahyang itu ada ada al-Quran ada bacaan al-Quran jadi bermula dalil yang menunjukkan. Artinya sebarang pendakwaan mesti berdalil. Ya, sebarang pendakwaan dalam agama ini ya mesti ada dalil. Sama ada dalil itu naqli, ya, dalil itu daripada yang dinakalkan daripada Al-Quran, daripada sunnah, ya, ataupun ijma' ataupun qiyas, ya. Hmm. Jadi katanya di sini dalil yang menunjukkan atas demikian itu sebab apa kalau agama ni tanpa dalil maka sebarang orang boleh mendakwa sebarang dakwaan sebarang orang boleh mendakwa sebarang dakwaan kalau agama ni tanpa dalil maka sebarang orang boleh mendakwa ya sebarang dakwaan ha Sebagai hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa eh, ini gelaran kepada Imam Tirmizi anak murid kepada Imam Bukhari hadisnya telah kita baca iaitu ma'adhinallahu li'abdin fi shay'in afdal min rak'atain yusallihima katanya apa di sini dalam terjemahan bebasnya tiada diizin yakni diterima dan tiada redha dan tiada lebih disukai Allah bagi seorang hamba pada suatu pada sesuatu lebih utama daripada dua rakaat rakaat yusallihima yang disembahyangkan yakni sembahyang itulah yang amat disukai oleh Allah Subhanahu taala sebab itu nabi sebut juilat qurrata qurratu aini fi solah mataku akan rasa begitu senang ya Begitu senang mataku di dalam sembahyang. Mata Nabi ya, Nabi merasa gembira dan suka bila berada di dalam sembahyang. Ju'ilat qurratu aini fi ssalat dijadikan seronoknya mataku memandang. Ha, ketika mana aku di dalam di dalam sembahyang, ya. Dan katanya sini diterima dan makbul padanya lebih daripada segala ibadah yang lain bahkan kita sedia maklum kedudukan sembahyang ialah seawal yang akan dihitung awwaluma yuhasabu yaumul qiyamah seawal yang akan dihitung pada hari hari kiamat kalau terdapat kekurangan kecacatan Allah taala suruh malaikat periksa pula sunat-sunatnya qabliyahnya ba'diyahnya tahajudnya witirnya hajatnya apalah yang ada hmm, untuk menampung kecacatan-kecacatan dan kalau sekiranya sembahyangnya lulus al maka ada harapan lah akan ada harapan yang lain-lain itu hmm. masalah kata Syekh Idris Marabawi makna masalah di sini ialah bukan kemuskilan problem bukan ya, masalah di sini bukan problem tetapi perbahasan apa tajuk perbahasannya? Sembahyang itu lebih afdar daripada segala ibadah. Apa sebabnya? lebih afdal pada zakat, lebih afdal pada haji ya. Apa sebabnya? Bermula sembahyang itu seafdal ibadah kerana sekalian ibadah itu diturunkan hukumnya dari langit. Kecuali solat. Ya. Solat Nabi sendiri ke langit. Yang lain tu turun ke bumi dari langit ya, ke dunia bersalahan dengan sembahyang. Bersalahan tu maknanya khilaf, berbezalah sembahyang. Sembahyang hand by hand. Ya tak tangan ke tangan soalannya begitu. dia tak boleh main pos-pos tak boleh. Dia kena terima tangan ke tangan. Bila macam orang nak dapat pingat daripada tuanku ya. Mana boleh pos-pos. Ha tak boleh pos, kena ngadap juga walaupun PJK. walaupun PPT. Hmm jadi kena tangan ke ke tangan ya sembahyang terlalu agung sehingganya tidak turun perintahnya itu ke dunia turunnya ialah kita kata bukan turun bahkan nabi naik ke langit untuk menerima ya perintah tersebut maka iaitu Allah taala fardukan dia atas umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas langit ketujuh nun mula-mula 50 rakaat ya bukan 50 waktu mula-mula ha, 50 waktu ya tak sampai ke turunkan ke langit yang ke apa langit yang ke 5 ke langit yang ke 6 yang kelima ke langit yang kanan jumpa nabi Musa ya nabi Musa bertanya ya apa yang difardukan atas umatmu ya ha nabi kata 50 waktu bila kita ukur 50 waktu dengan 24 jam Setengah jam satu waktu Setengah jam satu waktu Baru nak sampai rumah Allahu Akbar Allahu Akbar <laughs> Baru tetar nak makna ni ngoda tetarik sampailah tetarik sampai la kota sana Allahu Akbar oh, bila nak roja <laughs> Kalau lah lekat 50 waktu tu bahagi dengan 24 jam jawabnya setiap setengah jam lah jawabnya ha, waktu masuk tak dan buat apa dah oh, nak ngai tak dan semua tak dan eh, tak? <laughs> ha, nak ke laut tak dan apa pasal dah setengah jam satu waktu setengah jam satu waktu jadi nabi Musa kata pada nabi Muhammad pergilah menghadap Tuhan mintaklah kurang umat kamu lemah tak macam umatku <laughs> nasib baiklah ya ha, pengulu dengar cakap anak buah pengulu boleh dengar cakap anak buah apa salahnya Ya, siapa dia? Nabi Muhammad penghulu Sayyidul Anbiya wal mursalin Sayyidul Anbiya tu mana penghulu segala nabi. Ha, jadi Nabi Musa pun anak buah. Nabi Musa pun anak buah. Jadi nasib baiklah penghulu dengar anak buah. Baru dia dapat kurang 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 tinggal le weh. Nasib baik lima dah. nasib baik lima eh Hmm, nasib baik lima. Ha jadi maknanya tidak ada halangan bagi maknanya orang yang di atas mendengar orang yang di bawah tak ada halangan sebab nabi telah uh, perlihatkan kepada kita bahawa nabi menerima nasihat daripada nabi Musa walaupun nabi Musa sudah dianggap anak buahlah sebab apa nabi sebagai penghulu sayyidul anbiya wal mursalin jadi katanya di sini dengan munajat Nabi SAW akan Tuhannya malam Isra ya wal mi'raj. Isra perjalanan secara melintang. Isra. Perjalanan secara melintang itu dipanggil Isra daripada Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Itu Isra. Wal mi'raj ialah perjalanan secara menegak Ha uh, daripada Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Sidrah itu makna sidrah ialah bidara. Muntaha itu maknanya kesudahan. Ya, muntaha itu ialah maknanya ialah zanis ataupun kesudahan sesuatu. Ha, ya, kesudahan sesuatu. Jadi kelihatan pohon bidara. Ya, kelihatan pohon bidara di atas langit yang ketujuh di atas daripada langit yang ketujuh di sidratil mun muntaha hmm. jadi katanya di sini bahawa uh, munajat bila sebut munajat tuan-tuan dan puan-puan ada dua dua pihak ya adalah maknanya kita kata nabi yang bermunaji ya dengan Allah uh, yang dimunajatkan Sampai sahaja Nabi ke Sidratul Muntaha Ada riwayat mengatakan Nabi menyebut at Tahiyatul mubarakatul salawatul tayyibatulillah Segala penghormatan Ya Segala keberkatan Segala kebaikan Segala seruan Adalah milik Allah Maka Allah jawab Assalamualaikum Ayuhan Nabi Sejahtera atasmu Wahai Wahai Nabi Ayuhan Nabi Wa Rahmatullahi Wa Lalu kemudian Nabi pula jawab Assalamu Alayna Wa Ala Sejahtera juga Atas kami dan Atas hamba-hamba Allah yang Salihin Jadi maknanya Nabi ingin supaya kesejahteraan itu uh, merata meluas sampai kepada bukan saja kepadanya tetapi kepada hamba-hamba Allah ala ibadillahis salihin. Bukan semua yang salihin ya. Hmm, itu munajat perbicaraan antara nabi dengan Allah dalam beberapa riwayat. Dan lagi pula segala ibadah malaikat yang di atas langit. Kan kita baca ayat bahawa malaikat itu la ya'sunallaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hmm, macam mana ayatnya permulaan ayatnya pangkal ayatnya bahawa malaikat ini la ya'sunallah tidak akan mendurhaki mendurhakai Allah. Ya la ya'sunallah ma amarahum apa juga yang Allah perintahkan. Lalu ada yang diperintahkan sujud, ada yang diperintahkan rukuk, ada yang diperintahkan zikir dengan pelbagai bentuk perintah Ya subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ar. Bertasbihlah bagi Allah apa jua yang ada di langit dan apa jua yang ada di di bumi. Hmm. Jadi katanya di sini bahawa bagaimana ya bagaimana para malaikat itu ada yang di atas langit itu ada bermacam-macam ibadahnya. Ada yang menyatakan maksud alam itu alam malakut. Alam yang tak nampak ni disebut alam malakut. Alam yang nampak ni disebut sebagai alam mulk. Ya, tabarakallazi biyadihi al-mulk. Adapun malakut fasubhanallazi biyadihi malakut. Jadi alam yang tak nampak malakut, alam yang nampak mulk. Kedua-duanya disebut tabarak satu ialah tabarakallazi maha suci Allah tabarakat itu juga dengan makna maha berkat tetapi selalu ditafsirkan makna maha suci Allah biadihil mulk di dalam kekuasaannya di dalam tangannya segala kerajaan fasubhanallazi maha suci Allah biadihi malakut ya di dalam kekuasaannya lah Ya, di dalam kekuasaannya lah segala segala kerajaan-kerajaan yang tidak kelihatan yang disebut sebagai malakutus samawati wal ar Jadi di sini disebut bahawa dan lagi pula segala ibadah malaikat yang di atas langit itu semuanya ada terhimpun di dalam sembahyang. Maksudnya dalam sembahyang ada rukuk, malaikat pun ada yang rukuk je. Dalam sembahyang ada sujud, malaikat pun ada sujud je. Dan dalam sembahyang ada ada duduk tahiyah, malaikat pun ada yang duduk tahiyyah je dalam sembahyang ada qiyam. maka malaikat pun ada yang qiyam je ha begitu ibadah para malaikat tu macam-macam ha macam-macam tetapi ibadah-ibadah malaikat tu terhimpun dalam sembahyang kita dalam dalam sembahyang kita ada qiyam, ada ruku', ada iktidal ada sujud maka malaikat semua begitu dibahagi-bahagikan ya dibahagi-bahagikan amalan mereka kita kita gabung semua sekali. Ah Kelantan kata kapuh dia. Ha dia kapuhnya semua sekali. Hmm. Jadi katanya apa di sini bahawa setengahnya sujud saja kerjanya. Setengahnya rokok saja. Setengahnya memuji Allah. Ya bagaimana kita alhamdulillah ya dan setengahnya mengucapkan subhana rabbiyal aala subhana rabbiyal azim maha suci allah allah lah yang maha tinggi allah lah yang agung maka Tuhan jadikan semua itu di dalam sembahyang kita ada belaka maka jadilah di dalam sembahyang ada ibadah anggota lidah ada ibadah anggota jawarih ada anggota-anggota yang lain al-arkan ni ya tak ha? ada anggota-anggota yang lain bahkan ada anggota lidah bahkan adanya qalbi ya tak adanya rukun qauli rukun fi'li dan rukun qalbi niat itu adalah rukun qalbi ya maka ialah memuji tuhan mengucap takbir ini semua ibadah lisan ya ibadah lisan mengucap tahlil membaca Quran, membaca doa dan zikrullah dan anggota yang lain mengerjakan rukuk dan sujud. Ah ha, yang jawarih ya anggota jawarih melakukan rukuk dan sujud, tunduk dan bangkit. Allahuakbar. Ya, bangkit daripada sujud. Dan hati pula? Ah ha, itu yang dikatakan ibadah qalbiah tu hati itu adanya khusyuk alladzina fi salatihim khasyi'un ada kalbinya aspek kalbi itu kena ada ya hmm. hati tadabbur apa yang dibaca Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait pimpinlah kami ya Allah bersama dengan orang yang engkau pimpin petunjuklah beri petunjuklah kepada kami bersama orang yang engkau beri petunjuk afiatkanlah kami bersama dengan orang yang engkau afiat berkatilah apa yang telah engkau kurniakan barik lana fima a'thait wa qina sharra ma qadait ya peliharalah kami daripada kejahatan-kejahatan yang telah engkau tentukan ha, jadi kita tadabbur bacaan-bacaan itu ya dan juga khudu' khudu' ini ialah merendah diri jangan sombong sebab itu telah dikatakan kita kena melihat tempat sujud sembahyang, melihat tempat sujud. Bukan tengok maknanya kain plekat orang, ha, bukan tengok kain plekat orang cak gajah duduk ke cak siput, bukan. <tik> tak ada dah cak siput tu, ya tak? Ha, takkan cak siput lagi, ya tak? Hmm -mm, cak siput tu lima tahun sekali, ya tak? Hmm. <tik> tak ada dah cak siput. Pulikat cak siput, ya tak? Hmm mm serta berhadap, berhadap di sini ialah tawajuh. Ha, berhadap ialah tawajuh kita kepada Allah. Wajah tu wajihia lilladhi fataras samawati wal ar. Aku hadapkan wajahku ini. Ya, aku hadapkan wajahku ini. Wajah tu wajihia lilladhi fataras samawati wal ar. Dan ada juga yang mentakwilkan wajah di situ ialah zat. Wajah tu zati, diriku. Ya. Wajahku, maknanya ialah diriku zat aku hadapkan diriku ini bagi tuhan yang menjadikan langit dan bumi contohnya kul kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram yani wa yabqa zat rabbika ya semua yang ada di atas muka bumi itu akan binasa yang kekal ialah zat wa yabqa wajhu itu ialah takwilnya ialah wa yabqa zatu wa zatu rabbika zat tuhan akan kekal zul jalali wal ikram tapi kenapa disebut wajah sebut satu kehendaknya semua ha? sebut satu kehendaknya adalah semua ke mana weh kuala laksa takkan laksa je

Dekat mana? Dekat simpang beluru. Kau ada yang tanya dekat mana? Dekat simpang beluru. Tak payah pergi muar lah. Sini je ada. Hmm. <t Aubain> Jadi katanya di sini bahawa uh, membaca doa ya, Rabbi Firli Warhamni Wajiburni itu doa. Dan kebiasaan doa ni ialah bila habis doa kita sapu muka. Itu yang setengah orang tu habis semayang, sapu muka tak sebab tak wajib sapu muka tu tak tidaklah pula batas sembahyang kalau sapu muka ha, sepatutnya yang itu tak payah dah dibahaskan ya tak payah dibahaskan sebab sebenarnya bila habis doa tu orang sapu muka maka rabbighfirli warhamni itu adalah doa maka ada yang sapu muka tak ada le wajib sapu muka ya tak ha, ha. tak ada pula kita marah bila ada orang tak nak sapu muka tak payah ya tak Bukanlah wajib sapu muka ya jadi katanya di sini bahawa membaca doa dan zikrullah dan anggota lain mengerjakan rukaan sujada, ya rukoh dan sujud bulan puasa lah rukaan sujada banyak rukuk dan banyak sujud ni bulan puasa luar biasa rukuknya, luar biasa sujudnya tarahum rukaan sujada ya bertaguna fadlam minallah. mereka mencari keredaan daripada Allah ya bertaguna fadlan minallahi wa ridwana dan keredaannya. lalu disebut fadlan minallahi wa ni'mah carilah ya kelebihan daripada Allah dan nikmatnya dan tunduk dan bangkit i'tidal ataupun bangun daripada sujud tadabbur dan khudu makna khudu ialah tunduk khusyuk uh, khudu ialah maknanya ialah tunduk ya tunduk Uh, dalam rokok dan juga dalam dalam sujud. Berhadap kepada Allah, tawajuh kepada Allah. Hati kita. Wajah tu, wajhia tu ialah hati kita. Jadi dibantu oleh mata. Mata tengok tempat sujud. Kalau boleh tempat sujud itu putih. Kalau boleh. Kalau, kalau tempat sujud itu maknanya berwarna-warni terganggu sikit tawajuh tu. Oi, tinggi jam ni. Ha, jam. Sejadah sekarang kan jam. Mekah kan jam dah sekarang ni ya tak sudah oh, udah oh, tenggelam Kaabah oh, orang cerita jam pula dah ya nak? Oh, tak oi tak rasa lah pergi, pergi jam ya ni dah <laughs> sudah hilang khusyuk hak comelnya ialah putih belaka ya dan kalau bolehnya ialah kiri kanan itu bertutup supaya tak nampak orang sebelah kiri dan kanan ya tutup kalau boleh ya kalau boleh ha, kalau kita tengok kuda ya kenapa ditutup tu ya supaya tidak terganggu perjalanan dia ya. Kita pun dalam soal nak mencari khusyuk tu antara lain ialah supaya tidak banyak memandang ke kanan ke kiri, tutup ya. Dan kemudian tengok kepada tempat sujud. Jangan tengok kain plekat orang. Dan sebaik-baik orang yang memakai kain plekat, jangan tunjukkan brand dia tu. Tak payahlah tunjukkan. Simpanlah ke dalam brand tu. tak? ngaco kita ni ya da? ha dia ngaco oi ya tak? sama rinda ha sama rinda ya <laughs> sama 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 rinda tu ialah sama-sama rendah Samarinda sama rinda tu sama-sama rendahkan diri ya mereka ini berada di Kalimantan Timur ha Kalimantan Timur mereka mengembara ya da? untuk membuka tempat itu lalu dinamakan tempat itu Samarinda daripada ujung pandang mereka pergi ke Kalimantan Timur Lalu dinamakan tempat itu Samarinda, Sama rendah Sebab sama-sama rendahkan diri Kita merantau Jangan sombong ha. Dapatkah Dapat ke kita Kain Sama rendah ya Kain sama ha rendah ya. Sama-sama rendah Sama-sama rendah ya. Di situ ada kampung ya, Dain seliling Dain selili ya panglima panjang tak bertanya ha dia dia ya hmm jadi katanya apa di sini bahawa uh, kita pernah buat ya kita pernah buat rombongan ke sana ya pakat pernah buat rombongan ke sana elok kita pergi sekali lagi dia punya pusat uh, Islam antarabangsa dia cukup besar hebat luar biasa ya hebat luar biasa dalam pusat Islam tu ada gimnasiumnya dalam pusat Islam itu ada dewan kahwinnya ha, itu tak bolehlah. selalu sangat pergi ya tak <laughs> jadi maka dengan kerana itu jadilah seafdal-afdal ibadah maka jika sekiranya nabi kita telah menerangkan redanya Allah pada dua rakaat ini Yusallihimah... ya dua rakaat yang disembahyang akan keduanya maka betapalah banyak rakaat tentulah lebih Allah redai ya, seseorang yang mengerjakan solat ya maka dia dipanggil sebagai afdalul ibadah ya seafdal afdal ibadah apatah lagi kalau dikerjakan di awal waktunya hmm yalah sebenarnya dalam dalam tasawuf ya bagaikan orang yang berkasih kita menunggu kekasih bukan kekasih menunggu kita. ya. Yeah. Dalam dalam kita membuktikan kasih kita itu kita menunggu kasih. Artinya kita menunggu waktu. Allahu Akbar. Ya, yeah. bukan waktu menunggu kita bukan Tuhan menunggu kita ya tetapi ya waktu kita yang menunggu waktu ha, sebab itu orang dulu-dulu dah ada dah di tikus semayang sudah ada kul wallahnya sudah ada tasbihnya mereka menunggu waktu itulah kekasih yang sejati dia menunggu kekasih ha, bukan sebaliknya hmm. Ha, jadi sebenarnya ilmu tasawuf ini ilmu yang membentuk jiwa Ya, ilmu tasawuf ini bukan semata-mata tarekah ya, bukan semata-mata tariqah tetapi yang utamanya adalah membentuk jiwa ya, membentuk jiwa apa makna bertariqah tiba-tiba jiwanya rosak apa makna bertariqah tiba-tiba ujub takabur tiba-tiba ha, dikatanya kamu semua ni kulit je kami dapat isi pulak dah ha, <laughs> ha jadi apalah makna bertariqah tiba-tiba ujubnya bertambah ha, jadi ada masalahnya di situ ya hmm Masalah 242 Kebajikan dan keredaan daripada Tuhan itu ditabur yuzarru daripada zarra yuzarru ya innal birra wa innal birra la yuzarru ala ra'sil ibad sesungguhnya kebajikan akan ditabur bir kebaikan pahala akan ditabur bagaikan kita menabur menabur bunga tadi bunga rampai ni tadi lah hmm. atas kepala ala rasil ibad ala diusali orang yang kepala orang yang sembahyang selama ia di dalam sembahyangnya madama fi solatih yeah. ya selama mana tu ialah madama ya madama as long as ya as long as dan katanya di sini bahawa wama taqarrabal aibad ila allahi bimslimah kharaja minhu dan tiada mendampingi hamba kepada Allah taala dengan seumpama barang yang keluar daripada mulut qariil qur'an. Ha. Jadi sebab itu ada sahabat yang saya dah sebut di sini bagaimana dia sedang bersembahyang tiba-tiba uh, musuh melepaskan anak panah. Sebenarnya masa itu dia patut mengawal perhemahan Islam. Didapatinya sudah aman lalu dia pun sembahyang. Ya, lalu dia pun bersembahyang. Sedang dia bersembahyang, tiba-tiba dia dipanah. Ha. Oh. Tak hendak dia keluar daripada sembahyang. Sayang-sayang nak hmm. menghabiskan silap saya suratul nur. Tak mau dia berhentikan sembahyang. Dia nak terus. Lazatnya dia dengan sembahyang, ya. samping mereka mengetahui betapa berada dalam sembahyang itu ya begitu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala bila dilepaskan anak panah kedua musuh melepaskan anak panah kedua dia teragak-agak sampailah anak anak panah yang ketiga disegerakan sembahyangnya dan bukan kerana dia nak menghentikan bacaan Quran tu tak tetapi lebih kerana takutkan bahaya yang mengancam ya tentera Islam itu ha, jadi begitulah mereka generasi awal ya yang begitu rapat ya, di dalam yang begitu khusyuk dan uh, selesai di dalam bacaan ya bacaan Quran mereka hmm jadi katanya di sini bahawa bagaimana uh, tiada mendampingi hamba Allah taala dengan seumpama barang yang keluar daripada mulut Qari'il quran maka sama ada dalam sembahyang ataupun luar sembahyang kita bertadarus, kita bertilawah ya. itu begitu disenangi oleh Allah Subhanahu Taala. Dibaca oleh qari yang tiada perdampingan yang secara lidah lebih afdal daripada demikian itu. Ya, makna membaca Quran adalah afdal afdal zikir. Memanglah selepas itu la ilaha illallah afdalu zikri fa'alam annahu la ilaha illallah tetapi la ilaha illallah itu daripada Quran juga. Ya, la ilaha illallah itu daripada Al-Quran. Baik. Masalah 243. Membaca Al-Quran itu seafdal-afdal ibadah lidah. Kan ada ibadah badaniyah. Ada ibadah maliyah. Ya, ada ibadah lisan. Ada ibadah dalam bentuk badan ada ibadah dalam bentuk harta ibadah maliyah macam zakat ya ada ibadah dalam bentuk maknanya qalbiah dalam bentuk hati ha jadi di sini dalam bentuk lidah lisan ibadatul lisan kerana ia kalamullah taala iaitu al-Quran itu kalamun qadimun la yumallu sam'uhu yang ada terkandung di dalamnya pengajaran dan ibadah dalam dalam kita membaca tu kita akan berhenti untuk tadabur untuk mencari pengajaran. Ya katalah kita baca hari ini Suratul Kahfi. Dalam masa kita baca tu kita berhenti untuk kita mendapatkan pengajaran bagaimana dalam peristiwa Zulkarnain. Ya mereka minta uh, Zulkarnain membuat tembok dengan mereka akan memberi upah. Ternyata Zulkarnain tak ambil kesempatan daripada kesesakan, kesulitan yang dihadapi oleh orang lain. Penderitaan yang dihadapi oleh penduduk itu tidak diambil peluang kesempatan oleh Zulkarnain. Kata Imam kata kata Zulkarnain, apa yang Tuhan bagi kepada aku dah cukup. Mari kita buat sama-sama. Tak payah swasta kan, tak payah kontrakkan. Kita buat sama-sama. <tuh _> ya uh, Tu ni zubar al-hadid. Koma, cuba himpunkan ketulan-ketulan besi. Ha, uh, ya. Kemudian, ditiup uh, dan disiut dengan api. Ya tak? Uh, kemudian dibakar dengan dengan api. Kemudian, dituang timah untuk menjadi tembok yang akan menghalang Ya'jud wa Ma'jud. Jadi kita ambil pengajaran bahawa Zulkarnain tidak ambil kesempatan daripada kepayahan kesulitan hajat orang lain. Tidak. Ya, dia sudah cukup katanya. Apa yang wa ma'atani Allah, apa yang Tuhan bagi kepada aku khairan ya lebih baik daripada apa yang kamu nak offer cukuplah aku dengan segala kebesaran dan kekayaanku itu contoh bagaimana kita berhenti masa kita membaca tu kita tadabur dan melihat pengajarannya dan katanya ibadah ibadah dan ilmu ilmu dan hikmah kebijaksanaan hikmah ni kita selalu terjemahkan rahsia ya dalam konteks Melayu kita terjemahkan hikmah ni sebagai rahsia tapi makna hikmah ialah kebijaksanaan wisdom ya wisdom apa kebijaksanaan ya daripada daripada suratul kahfi misalnya ya dan hukum-hukum dan lain-lainnya memang ada hukum tajwid dalam suratul kahfi ada hukum fiqah ya di dalam suratul kahfi maka apabila dibaca akan kalam Allah sudahlah menjadi satu ibadah ya ibadah lisan istimewa pula dibaca dengan tartil warat tilil qurana tartila apa dia surah muzammil ya tak kumil laila illa qalila itu nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alaihi wa rattilil qurana tartila baca secara tartil ni cara yang mudahnya kita dengar macam mana syekh khalil husari baca kan syekh khalil husari ni bacaan yang kita dengar masa ada kematian dulu Zaman-zaman dulu bila ada kematian Bacaan yang akan dipasang dalam radio ke TV Itulah dia Bacaan eh, Qari Syekh Khalil Husari Kalau dia je baca Audah lah tu Tahu lah kita Ada orang meninggal weh Siapa pula mangkat ni Atau Atau cuti so, ha, Kira cuti je <laughs> siapa, siapa mangkat tak penting Yang penting cuti tu Hahaha eh, <laughs> Hmm. cukup tartil wa rattil wa rattil Al-Quran tartil. Jadi cara Syekh Khalil tu tartil. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ain ha, tu cara tartil ni ya dak. Dan juga tajwid indahkan bacaan. Tajwid maknanya tahsin ya. Tajwid maknanya ialah tahsin, indahkan bacaan, cukupkan dengung, panjang pendeknya cukupkan ya. Ha-ah, -ha. makhrajnya betulkan i'ta kulli dhi haqqin haqqahu berikan setiap hak akan haknya hak tebal bagi tebal hak nipis bagi nipis hak panjang bagi panjang itu i'ta kulli dhi haqqin haqqahu berikan setiap yang berhak akan haknya itu yang dikatakan tajwid dan tadabbur akan maksud dan mafhumnya ah ha, yang inilah kadang-kadang kita kira aspek quantity tapi tidak aspek quality kita kira nak cepat habis sasaran kita nak khatam tetapi sebenarnya bukan hanya dari sudut kuantiti ya kita harus juga memikirkan dari sudut kualitinya iaitu bagaimana proses tadabburnya sebab pres, sebab tadabbur itu arahan Allah afala yatadabbarun kenapa tidak mereka tadabbur alquran am ala qulubihin aqfaluha atau atau apakah hati mereka sudah tertutup daripada mentadabbur akan kandungan alquran Bermula dalil yang menunjukkan atas membaca itu afdal ibadah. Ha, belum lagi kita baca hadisnya. Ya, belum lagi kita baca hadisnya ya. Cuba baca An Jubair Ibni Nufair. Qala, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innakum lan tarji'u ila Allah bi afdal mimma kharaja minhu yakni Al-Quran. Nah, sahabat Nabi yang bernama Jubair Ibnu Nufair ya? Jarang dengar nama sahabat ni Bahawa sekalian kamu tidak kembali kepada Allah Ia ini meninggal Dengan membawa ibadah yang lebih afdal Daripada apa yang keluar Daripada mulutmu Allahu Akbar ya? Nah, sebab itulah kita disuruh supaya Terus membaca Al-Quran Terus menerus tidak bermusim tidak bermalam malam tertentu je malam jumaat itu pun nasib baik ada ya tak kalau tak ada malam jumaat langsung orang tak baca yasin surah yang lain tu tak pernah dengar pun ada apa nama angkabut ha ah, angkabut kelangkabut je ha ah, ya ah, jadi jangan ropi tu ya eh, ha? kita mesti mesra Quran ya eh? mesti mesra Quran jadi maknanya bukan bermusim ya bukan bertempat bahkan sentiasa basah lidah kita membaca dalam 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 kita berdoa itu di antara lain ialah warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar atrafan nahar ialah di tepian-tepian siang makna tepian siang ialah waktu pagi dan juga waktu sebelum maghrib itu dipanggil atrafan nahar ana al-lail di tengah malam ana al-lail ialah bacaan di tengah malam atraf an-nahar ialah di tepian siang iaitu di pagi dan juga sebelum sebelum maghrib warzuqna -re tilawatahu rezeki kami Allah mentilawahkannya rupanya rezeki ini bukan hanya nasi minyak ya tak? rezeki ini bukan hanya ayam pokocek rezeki ini bukan hanya mi bandung mo Contoh Contoh Dua kali dah sebut ni tak? Macam ada hajat pula tak? Jadi Rezeki ni bukan hanya makanan ya? Bahkan Dapat mentelawahkan Al-Quran Basah lidah kita membaca Al-Quran Pun adalah rezeki Hidayah pun adalah sebesar-besar Rezeki Allahu Akbar ya, Dapat membaca Al-Quran Dengan fasih hendak ya dengan lidah yang maknanya kita kata dengan lahjahnya itu semua adalah rezeki maka warzuqna tilawatahu ana alail al wa ana an nahar ya jadi membaca Quran yakni membaca Al-Quran disebut di sini bahawa uh, bahwasanya sekalian kamu tidak kembali kepada Allah yang ini mati serta dengan membawa ibadah yang lebih afdal daripada daripada ibadah lisan iaitu membaca al-Quran. ini membaca Quran lebih afdal daripada segala ibadah lisan. Maka semua ibadah lain daripadanya tahlil, takbir, tasbih, tahmid dan lainnya tiada melebihi daripada membaca al-Quran. Maka khairukum man Al Quran wa Balik kita kepada asal hadisnya sebaik-baik kamu orang yang belajar Al-Quran dan mengajarnya. Ha, jadi dengan sebab itulah kita ambil kesempatan adanya peluang guru-guru ada ya tak? untuk kita belajar Al-Quran sama ada tajwidnya sama ada tafsirnya sama ada tadaburnya ya itu adalah uh, di antara keperluan keperluan yang maknanya kita kata bukan hanya pilihan lagi dah ya dia sudah sampai kepada peringkatnya maknanya kita mesti memilikinya ha, mesti memilikinya ya yeah, insyaallah kau pujang kita ha, lagi 20 lagi 10 minit pukul 6 ya ha, insyaallah satu lagi hadis kita baca muka surat 260 260 Ani bin Abbasin. <tuk tangan> radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal ladhi laisa fi jawfihi شيء من Qur'an kal baitil kharab oh. Allahu ya kita ada rumah tapi rumah tu kharab udah runtuh tak tahulah ya sama ada kerana aneh-aneh ke makan di bubuk ke ya Ta, ataupun kata adalah goncangan gempa ke ya ataupun adalah maknanya kita kata retak di mana-mana ke jadi tak boleh diduki inspection kata tak boleh inspector kata tak boleh tak selamat untuk diduduki maka tak ada makna dah rumah itu ha, tak ada makna dah rumah jadi hati ni tadi sebagai semulia-mulia anggota dalam diri kita kalau tak ada dalam hati ni Quran samalah seperti rumah yang roboh tadi ya dikatakan di sini daripada Sayyidina Abdullah Ibn Abbas ya Abdullah ni sepupu Nabi Abbas ni pak saudara Nabi lah katanya Nabi ada bersabda bahawa tiada di dalam perut ataupun hati ya jauf ini adalah hati ya jaufihi terjemahan sini disebut perut tapi sebenarnya perut bukan dalam bentuk anatomi tu bukan ya yang nampak tu tidak tapi di sini ialah hati perut <laughs> hati perut tidak ha, ha. tak ada maknanya dalam diri kita ini kosong Quran hanya tunggu bulan puasa esok baru nak baca Quran ha tak boleh begitu ya tak boleh begitu ya biarlah kita sentiasa dengan Al-Quran ini ya ha, ha. jadi kalau tidak ada hati itu tidak ada Al-Quran samalah seperti rumah yang kharab rumah yang runtuh kalau pun rumah tapi sudah runtuh apalah maknanya ya maka apalah makna ada hati tapi tidak ada Al-Quran ya di dalam hati itu Allahu akbar ha, jadi dengan sebab itulah beruntunglah mereka yang masya-Allah memiliki anak-anak yang hafizul Quran ya tak? anak-anak yang tekun dengan al-Quran ya maka bertuahlah ya kita kalau ada maka bersyukurlah ya kalau ada demikian bersyukurlah ya cuba kita lihat perbahasannya ataupun perbincangannya kata uh, Syekh Idris Marbawi dalam dalam memecahkan perbahasan katanya perut di sini tapi makna di sinilah hati ya yang tiada bersi Quran Bermula hukum perut orang yang tiada berisi Quran itu tiada kebajikan padanya. La la fihi, tak ada kebaikan padanya. Hmm. Telah diumpamakan oleh baginda akan perut orang yang kosong daripada Quran itu dengan rumah yang runtuh. Ayat dalam bahasa Arab dipanggil tamsil ya. Tamsil ibarah. Tamsil itu daripada masala yumassilu tamsil. وضرب الله مثلا ha? وضرب لهم مثلا ya yeah. ha, jadi masalan itu cakap Melayu eh, ada cakap Arab tapi dia ambil oleh Melayu misalan misalannya kata orang Melayu misalan itu daripada masalan wadrib lahum ha, jadi daripada situ timbullah tamsilan sama je ya tamsilan itu daripada masala yumathilu tamthil hmm. jadi itu uh, perbandingan perbandingan ni ya tak maka rumah apakah sudah runtuh tiadalah dapat digunakan tak selamat untuk diduduki hmm tiada boleh dibuatkan tempat berteduh daripada panas ataupun sejuk tak bolehlah kita nak singgah dah di rumah tu apa air tak boleh ya Allah haidak ya macam mana nak duduk ada anytime boleh roboh ha ya macam mana kita kata cerita apa tu ya ha, ha. di sandor-sandor rumah tu ha, ha. <laughs> rumah tu roboh ha, rumah tu roboh ada hmm jebon tu cerita jebon dia ada hmm. ingat pak Ayah, ya ha. ingat pula piramli pak ya ha. Hmm. Tiada boleh dibuatkan tempat berteduh daripada panas atau sejuk. Tiada boleh didiami, tiada boleh ditaruh simpan apa-apa. Kerana tiada apa aman padanya. Sedangkan kita perlukan amanna, uh, ya? Uh, minna mimma nakhaf. Amankan kami ya Allah daripada apa yang kami takut. Salimna mimma nakhaf. Selamatkan kami, sejahterakan kami daripada apa yang kami takut najina mimma nakhaf ustaz ismail ditambah ba'idna jauhkan kami daripada apa yang kita takut ya amanal khaifin wahai tuhan yang mengamankan orang-orang yang takut minna amankanlah kami ya tiada keamanan padanya hmm -mm. demikian juga hati yang kosong daripada quran tiada guna bagi tuannya tiada tahu nak membuat ibadah lisan yang lebih afdal jadi ini memberi keinsafan kepada kita Bahawa kita kena tingkatkan kualiti Quran kita ya, Penguasaan, pembacaan, tafsiran, tadabur Aa, Kita ada peluang di, di tempat kita ni ada macam-macam peluang ya, Maknanya di tempat kita ni ada smart Quran ya tak? Ada juga maknanya kita kata sahabat kita ustaz Wan Yang mengajar kita Quran Ada kelas tafsir, ada kelas tadabur Ustaz Guzabidi Jadi ada peluang, cukup banyak peluang Masalahnya hendak tak hendak saja. Tidak. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ingat. Ilmu itu didatangi. Bukan mendatangi. Ajaran sesatlah. Yang men menyatakan bahawa ilmu itu mendatangi. Tak. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Ya, walaupun di sana ada ilmu laduni. Untuk dapat ilmu laduni itu bukan mudah. Ya. Hmm, mestilah peringkat awal kasbi. Sebelum laduni kena ada kasbi. Berusaha acquire mendapatkan dia. Ya. To acquire the knowledge. Ya. Tiada tahu apa yang dibaca. Di, jadi dikatakan ini. Tiada tahu apa nak eh, tiada, tiada tahu hendak membuat ibadah yang lidah yang afdal, tak tahu nak membaca Quran, tiada tahu apa yang dibaca di dalam sembahyang, tiada sah sembahyang dengan ketiadaannya iaitu tiadanya Fatihah dan tiada tahu apa hukum Taala Allah Taala di dalam Al-Quran. Dan tiada dapat kebajikan yang besar. Tak dapatlah kebaik kelebihan-kelebihan. Demikianlah misalnya orang yang tiada berisi Quran di dalam hatinya ya hadisnya telah pun kita baca ya telah pun kita huraikan kemudian membaca Quran itu ada masing-masing dengan darajatnya di sisi Allah Taala yang ini saya rasa ha -ha. hadis yang ke-93 93 kita tangguhkan hadis yang ke-93 dan dikupas ya dikupas masalahnya 245 ha dikupas masalahnya ialah 245 iaitu membaca Quran itu ada masing-masing dengan darajatnya ha, darjad, ya darjat jamaknya darajat ya yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat ha daripada situlah kita guna ya orang yang mendapat darjat kebesaran darjah pun daripada situlah Ha, darjah pun daripada situ. Jadi hadisnya ya, hadisnya adalah hadis 93 insya-Allah. Jadi saya nak beritahu bahawa Rabu depan ada kelas. Sebab apa? Uh, saya dapati uh, surau bunga raya ni belum lagi memulakan kelas petang. Uh, termasuklah macam Ubudiah pun belum memulakan kelas pagi ya. yang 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 muslimatnya Ubudiah pun belum memulakan kelas pagi Jumaat dan kalau di bunga raya pun belum lagi memulakan uh, kuliah petangnya muslimat. Jadi oleh kerana itu insya-Allah kita berjumpa hari Rabu depan. Ya, insya-Allah. Ke hadis yang ke-93. Ada soalan tambahan? Sila. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Wabillahi tawfiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.